dalam filem dua ini kita tolak jauh. So kita telah hilang asal usul kita. So dalam filem dua ini kita ketinggalan balik asal usul. Kita ketinggalan kebolehan pelaku, kebolehan pengarah, kebolehan pengarah fotografi dan sebagainya. Kumpul mereka bekerja sebagai satu pasukan dan mereka boleh berkarya dengan sepenuh hati dan hasilnya satu kualiti filem yang cukup bermutu dan inilah yang ditunggu-tunggu oleh penonton rakyat kita, masyarakat kita yang telah kehilangan sentuhan emas selama 40 tahun. So penonton kita tidak kisah filem apa yang kita nak bawa kepada mereka. Yang pentingnya kualiti. Mereka ke panggung, mereka keluar panggung, yes, this is the right filem daripada dapat. Ready for money. Itu yang penting. Itu yang hilang dalam industri filem kita. Dua alam dia menciptakan antara dua jantina. Kita tak risau kalau ada pengan daripada pihak-pihak. Kita bukan dekat pengutungan. Kita dalam filem ini diterima pakai oleh pihak cakim. Pihak cakim mengalu-alukan filem. So semuanya kita mampu bawa anda 13 bukan 18.